Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Bertemu lagi kita hari ini untuk menyaksikan model-model kereta yang akan dilancarkan pada tahun 2026. Seperti biasa, list-list ini kami buat setiap tahun dan kami kena minta maaf dulu sebab mungkin ada yang tahun lepas tu ada yang oh kenapa yang ni tak launch, yang ni tak launch. Ha, ini adalah kontroversi jugalah because kita dapatkan maklumat ni kita kumpul-kumpulkan daripada pelbagai sumber dan 80 ke 90% ketepatan ada dekat situ. Namun, kita kena ingat dalam industri ni adalah tentang perniagaan. Ada manufacturer yang terpaksa ubah plan, dia batalkan, ada yang dia postpone, ada yang dia delay bergantung pada situasi semasa yang akan berlaku pada tahun 2026. Jadi, kepada anda di luar sana yang baru saja membeli popcorn, belilah popcorn banyak-banyak sebab senarai ini sangat panjang kerana ada 180 buah kereta yang akan dilancarkan pada tahun 2026. Tahun 2026 dijangka menjadi tahun yang menarik terhadap industri automotif bagi model-model baru sebab bermula 2026 seperti yang kita tahu insentif model-model EV telah ditamatkan khususnya kepada model yang diimport masuk tetapi untuk model EV yang dipasangkan lokal masih lagi mendapat pengecualian cukai. Jadi bermula 2026 kita akan menyaksikan kenaikan yang mungkin sehingga 30% kenderaan-kenderaan yang diimport kenderaan-kenderaan CBU tetapi kenderaan-kenderaan yang pemasangan tempatan akan menerima cukai yang rendah dan kita akan dapat tengok model-model yang lebih kompetitif pada tahun ini. Jadi dalam senarai ini kami himpunkan 8 buah senarai kereta yang merangkumi semua varian, semua segmentation. Ada SUV, ada Ivory, ada PHEV, ada REV, bermacam-macam model dan anda boleh tengok daripada mula sampai habis. Mana tahu ada yang berkenan, boleh simpan duit dulu. Yang pertama kita bermula dengan kereta tempatan iaitu Proton S70. Ayy! Bukan baru launch ke bang? Ah, rasanya macam baru Tapi sebenarnya dah beberapa tahun dalam pasaran. Jadi sudah sampai masanya Proton S70 akan menerima facelift. Ha, tapi yang ini bukanlah besar. Dia pakai enjin 2.0, 4-wheel drive, turbo semua. Ha, tapi tak adalah. Perubahan tu adalah perubahan minor. Kenapa? Sebab dalam industri otomotif ni memang standard lah. After 2-3 years, memang kena refresh supaya model tu nampak lebih segar, lebih baru. Saya rasa atau kami rasa beberapa perubahan yang akan dibuat adalah tumpuannya pada sistem ADAS, skrin multimedia yang lebih pantas serta talaan-talaan NVH, noise vibration dan harshness pada kereta ini yang mana model semasa ni memang kita tidak nafikan tidak berapa bagus sangat ah dia punya NVH. Jadi, kalau dah facelift ni harga naik ke? Daripada apa yang kami terima tiada perubahan harga. Kalau untuk anda yang tak tahu, Proton S70 harga dia bermula 75 sampai dekat-dekat 100 ya. Jadi, dia menjadikan kereta ini adalah sedan bersaiz segmen C dengan capacity atau features premium pada harga segmen B. jadi memang still dia adalah sedan yang antara yang terbaik yang ada dalam kategori bracket harga ini. Kalau anda mencari sebuah sedan untuk kegunaan harian, nak pakai satu saja kereta boleh consider S70 facelift tak lama lagi yang kedua masih lagi Proton iaitu Proton X90 sebuah SUV 7-seater yang paling saya tak suka <laughs> sebab dia buruk tengok daripada belakang buruk daripada tepi buruk kan saya tak suka X90 tapi kena bagi tahu juga X90 ni pun dah lama dalam pasaran dan dia akan menerima facelift. Saya tak suka bukan bermakna kereta tu orang lain tak suka. Kalau anda suka, silakan. Tapi overall kereta ni memang sebuah kereta family yang bagus. Mana nak cari 7-seater SUV saiz besar segmen D pada harga RM130 sampai RM160,000 saja. Dan memang target X90 ni adalah pada keluarga-keluarga yang sedang membesar. Maksudnya orang tu dulu mungkin pakai kereta kecil, mungkin pakai Alza, mungkin pakai Xpander tapi dia nak lebih besar atau orang tu dia pakai MPV dulu tapi dia nak yang lebih besar, yang lebih sedap dipandu tapi dia tak nak pakai dah MPV yang lebih besar. Dia nak pakai SUV. Inilah target-target yang disasarkan oleh Proton untuk model X90. Yang ketiga Mazda CX-5 Yang ini dia mungkin lelo sikit Because Waktu kami pergi dekat Japan Mobility Show Kami tak dapat nak buat fokus pada model CX-5 yang baru tu Secara penuh Sebab masa tu dengan konsentrasi masa apa semua kan Ramai orang tak perasan bahawa CX-5 dah ada generasi yang baru Iaitu generasi ketiga Yang ini akan masuk ke Malaysia sekitar suku ketiga pada tahun 2000. 26. Okey, ini SUV segmen C yang tidak lagi kecil macam SUV saya sekarang. Dia dah lebih besar tapi dia menggunakan enjin 2.5 liter mild hybrid yang berkuasa 141 PS dan 238 Nm of torque. Okey. Rekaan baru ni dia lebih kepada kecekapan bahan api. Dan kalau kita tengok siluet model-model baru SUV Mazda yang lama kita nampak eksklusif, mahal, yang baru ni nampak lebih mahal. Anggaran harga berapa? Anggaran harga. 150 mungkin sampai 180-190 ribu dan kalau kita tengok sasaran pembeli CS5 ni mereka mementingkan prestasi penjimatan barang dan juga kualiti premium buat masa ini setakat hari ini cuma ada satu pilihan enjin saja dan kemungkinan inilah pilihan yang akan dibawa masuk oleh Mazda Malaysia dan seperti juga model-model Mazda sebelum ini untuk batch yang Pertama, dia adalah model yang diimport penuh sama ada daripada Australia, daripada Jepun, daripada mana-mana ha, Dan kemudian baru dia akan CKD, pemasangan tempatan Tapi kalau anda ingin menjadi orang yang pertama menggunakan CS5, generasi ketiga di Malaysia Belilah yang CPU Yang keempat, Nissan Serena e-Power Yang ini bukan Serena model lama, yang ini chassis serba baru C28 Dah kami dah buat beberapa video dekat Japan, dekat Thailand, dekat Indonesia Kita dah review full Serena C28 Cumanya dekat Malaysia dia datang dengan Serena E-Power Iaitu Iaitu kereta elektrik yang ada enjin Dia menggunakan motor tapi elektrik tu sebagai range extender Kami dah explain benda ni panjang dalam video Nissan Kicks Dan juga video podcast bersama Abang Samsul Yang tu anda boleh tengok lah dekat video kami yang sebelum-sebelum ni. Untuk MPV Serena ni, kita dapat jangkakan harga tak banyak berbeza dengan Serena Serena 2 generasi terakhir sebelum ini. So, anggaran harga dia sekitar mungkin hujung 1.5, sekitar 1.6 sampai 1.8. Kalau anda pada hari ini belum bersedia untuk pakai kereta elektrik tapi nak rasa pakai kereta elektrik tapi malas nak mengecas, anda boleh jadi stepping stone model ini. Serena C28 E-Power. Yang kelima, kita ke benua China. Selamat datang. Jetua T5. Sebuah SUV bergaya off-road yang dijangka akan terlibat awal pada tahun 2026. Okey, kalau kita bandingkan dengan SUV-SUV dalam segmen ni untuk Jetua T5 ni dia menekankan dari segi saiz, nilai tinggi dan juga rekaan. Maksudnya kalau kita nak nampak yang lebih utilitarian, nampak lebih ganas tapi nak beli Land Cruiser mahal, mungkin boleh consider Jetour T5. Seperti biasa, kereta-kereta China, bahagian dalamannya dia akan memberi infotainment sebesar almari. memang besar dia punya skrin kat tengah tu. Ciri-ciri keselamatan tak payah tanyalah, memang China memang dia akan bagi semualah. Untuk anda yang nak carikan satu kelainan, mungkin boleh tunggu Jetour T5. Yang keenam lagi jenama daripada China lepas L8 yang ini unik dan juga canggih sebab dia datang dalam bentuk plug-in hybrid seperti yang anda tahu kepada orang yang menonton video-video sebelum ini saya memang seorang pengkagum teknologi plug-in hybrid sebab saya rasa transition teknologi-teknologi macam ni patut berada lama dalam pasaran sebab dia menggabungkan dua benda yang sangat jelas EV dan juga elektrik kalau kita nak pakai air biasa boleh jadi EV hujung jadi elektrik air biasa jadi EV hujung jadi enjin nak pergi balik kampung jadi enjin pakai bandar jadi EV kan bagus kita boleh dapat kedua-duanya kenapa pilih satu jadi yang bagusnya lepas L8 ni dia besar SUV segmen D dengan jarak EV tu sendiri 80 sampai 100 km. Bayangkan kalau kita nak dapatkan teknologi yang sama cuma ada pada Volvo XC90 yang berharga dekat setengah juta ringgit. Ya ini satu lebih jaga dia. Beri. Ha ini untuk mereka yang menghargai teknologi boleh tunggu lepas LA PHEV. Tapi jika anda ingin sesuatu yang lebih banyak pilihan, lebih bervariasi, mungkin boleh tunggu lepas LC iaitu SUV segmen C yang lebih kecil berbanding L8 tadi dan sebenarnya dia lebih menyasarkan kepada keluarga urban lah. yang ini dia ada pelbagai varian. Dia ada ICE, dia ada hybrid saja, dia ada plug-in hybrid dan dia juga dia ada version EV sepenuhnya. Yang ke-8 daripada Cherry iaitu Cherry Tiggo 9 Plug-in Hybrid lagi. Ya, yeah, saya pengagum teknologi plug-in. Yang ini saiz dia segmen D tapi dia lebih atas sikit daripada lepas harga anggaran dia mungkin 200 sampai 220,000. Ini SUV yang premium. Nampak tak? Cherry mula-mula dia masuk dengan modal murah. Lepas tu dia test market. Eh, orang boleh terima. Lepas tu dia masuk mahal sikit, mahal sikit. Sekarang ni harga kereta dia dah lebih 200,000. Okey. Tahun lepas, Cherry Malaysia telah mengadakan sesi bersama media untuk test produk-produk baru mereka yang akan dilancarkan pada 2026. Kami telah menghantar wartawan tinted kami iaitu Brian Ospana. Dia telah mencuba berbagai model Cherry. Jadi, kata beliau, Tiggo 9 Plug ini -in dia pakai enjin 1.5 turbo 4 silinder yang ada 156 PS dan top 220. NM. Kemudian dia gabungkan bukan satu tapi dua elektrik motor dengan sistem DHT. Jadi output gabungan enjin dan juga motor ni menghasilkan 381 PS dan top dia ya ampun tuan-tuan 610 Nm of top. Jadi dia punya pecutan 0 to 100 tu dalam masa 8.9 saat saja. Kalau anda nak sebuah SUV besar, naik ramai, laju, jimat minyak, ho. Oh, tak ada pilihan lain lah. Inilah pilihannya. Yang ke-9 daripada Jeku. Sebelum ini Jeku masuk yang enjin dan juga plug-in. Dah sampai masanya mereka menghantar kereta elektrik SUV yang futuristik daripada Cherry Group. Cherry lagi. Semua dia je. Dahlah Cherry pun dia, Jeku pun dia, lepas pun dia, Aika pun dia. Ah, ha, jadi berapa anggaran harga Jeku Jessic ni? dianggarkan sekitar 180 sampai 200 ribu. Kena ingat, kalau Cherry duduk sini, Jeku ni duduk premium sikit. Jadi harga dia mungkin lebih mahal sikit lah. Yang ke-10, GWM. G9, iaitu sebuah MPV plug-in hybrid. Ha, video ni kami dah buat panjang. Anda boleh tengok link dekat bawah tu. Saya dah review penuh waktu dia preview pada media. Tapi mungkin orang tak tahu sebenarnya, weh, G9 ni belum lagi launch. Jadi dia akan launch pada tahun 2026 pada harga bawah RM300,000. Untuk orang di luar sana yang mungkin dia nak pakai Alphard Velfire, alamak, nak tunggu orang kat tepi jalan kena hidup enjin. Leceh lah nak isi minyak, rasa kotor apa semua. Tapi, nak pakai EV macam uh, Denza, Zika apa semua. Dah leceh pula kalau nak outstation. Uh, ini tengah-tengah dia. Plug-in hybrid. Option atau pilihan untuk orang yang tak nak pakai Alfa Red Denza D9 Xpeng, X9, Zika 009 semua tu. Uh, jadi ini mungkin boleh jadi consideration. Yang ke-11. Volvo ES90. Sebuah sedan bersaiz penuh. Elektrik. Pemasangan tempatan. Harga dia hmm, berapa ah? Kami jangkakan sekitar rm ringgit. jadi kalau kita bercakap pasal Volvo, spek tak payah tengok dah mana kata kalau kita masuk kat showroom Volvo uh, bang ni spek tak payah lah tak payah. saya tahu semua dia. Uh, jadi ada dia full cabin, premium, infotainment jarak pemanduan dia untuk EV ni adalah WLTP 650km dan ini akan dipasang secara CKD lah. Volvo memang semua CKD, walaupun dia tergolong dalam kategori premium saya rasa harga dia kompetitif. Yang ke-12 model yang semakin mewah Mercedes-Benz CLE Coupe. Yang ini akan menggantikan C-Class Coupe dan juga E-Class Coupe. Dijangka masuk pada 2026 dengan harga jualan sekitar 450,000 sehingga 500,000 ringgit. Ha, ah biasalah Mercedes mewah. My Hybrid infotainment high end adas canggih kan dan juga screen-screen seperti kedai Tom Yam. Saya tak suka masa di baru. Yang ke-13, kereta yang paling lama di preview, ditunjuk, spy shot, the charge, testing, display iaitu Toyota. Kereta elektrik Toyota BZ4X. Ha, yang ini memang video pun kita dah buat banyak. Preview dah buat banyak. <laughs> Jadi saya tak tahu nak cerita apa lagi. Tapi kami dengar-dengar cerita BZ4X akan dilancarkan pada tahun 2026. Walaupun tak ada penyataan rasmi ke booking pun tak ambil lagi. Kami kami yakin lambat laun dia akan dilancarkan pada 2026. Tolong kereta launch. Cepat. Saya tak ada duit nak ambil. Yang ke-14 lagi daripada Toyota iaitu Toyota Vios Turbo 4 Drive Recon. Bukan Toyota Velfire Hybrid. Mungkin pada sesetengah orang apalah benda dok buat hybrid kereta besar-besar ni. Sebenarnya ia perlu tuan-tuan untuk bila kereta tu lagi besar kita nak dia lagi jimat minyak. Walaupun secara asasnya Toyota Velfire dan Alphard dah dilancarkan di Malaysia 2 tahun lepas cuma varian hybrid ini belum ada dan agak mengejutkan juga bila kami dengar berita ini iaitu kereta yang mahal kereta yang berharga 400-500 ribu ini nak ditawarkan dalam HEV hybrid sebab apa? sebab tahu tahukah anda? sebab kita tidak duduk dalam kelompok ini rupa-rupanya orang yang beli 400-500 ribu ini ramai tuan -tuan. jadi walaupun harga dia setengah juta, queue dia pun panjang. Ha, jadi kalau masuk hybrid, makin panjang lagi queue dia. Tapi tak kisahlah sebab model-model ni adalah model import penuh daripada Japan, CBU. Yang ke-15. Jeng jeng jeng. Toyota Yaris Cross Hatch EV aka Pro 2 Tras. Ya. Yeah. Mungkin waktu Pro 2 Tras dilancarkan ada yang tanya, "Oh, kenapa tak ada varian AV kenapa tidak ada ACC kenapa tidak ada top spec kenapa ada tidak apa hybrid jadi kita kena ingat tuan-tuan Pro 2 Trust diasaskan oleh Yaris Cross iaitu milik Toyota jadi Toyota berhak untuk bagi Pro 2 apa yang boleh dijual jadi secara teknikalnya Toyota Yaris Cross ni adalah AV untuk Pro 2 Trust kalau anda nak beli top spec boleh tunggu model harga ah ha, yang itu susah sikit kita nak jangka mungkin bawah 100 mungkin mungkin juga boleh jadi atas 100 tapi naluri kami berkata mungkin sekitar 90 sampai 100 kW dia menggunakan enjin 1.5 liter 4 silinder bersama motor elektrik jadi dari segi practicality untuk penggunaan harian untuk sebuah kereta yang kita gunakan overall saya rasa sebenarnya paling ideal lah Toyota Yaris Cross ni berbanding dengan Toyota teras. Kalau anda ada bajet, boleh simpan dulu. Boleh tunggu dilancarkan. Tidak lama. Yang ke-16, satu lagi daripada Toyota. Toyota Hilux Champ. Hilux versi bandar sikit. Okey. Bila dia launch kereta ni dekat Thailand, ramai orang terkejut. Ui, macam mana dia boleh idea-idea buat uh, Hilux yang lebih kecil apa semua. Tapi sambutan di Thailand, sangat menggila dan apa yang kami dengar bahawa Hilux Champ akan diperkenalkan di Malaysia cuma positioning tu dia mana kita tak tahu sama ada dia terus jadi model maha yang dia tak mewah menggantikan Hilux ataupun dia letak di bawah Hilux ataupun dia setara dengan Hilux tapi dalam kategori yang berbeza itu kita tak dapat tahu tapi daripada info yang kami dapat sebenarnya abang beras telah bertukar menjadi lipat Milih nak masuk ke kilang Toyota Dan dia yang bagi maklumat ni Jadi Toyota Hilux Champ ni Mungkin akan dilancarkan pada tahun 2026 Kalau anda nak sesuatu yang berbeza Mungkin boleh tunggu Hilux Champ Yang ke-17 Daripada Toyota juga Iaitu Toyota Vios Hybrid Ini juga kedengarannya Dalam sepatutnya Dia masuk pada tahun 2025 Tapi tak tahu Apa sebabnya Delay-delay-delay Dan Dah tak boleh delay lagi Saya rasa dia hmm. Mesti wajib wahum tobat dia akan masuk pada tahun 2026 Toyota Vios Hybrid Ini dia yang terakhir yang nombor 18 iaitu Mitsubishi Evolution 21. Mitsubishi dah tak ada duit dah nak buat Evo kan. Jadi dia buatlah SUV electric hybrid. Yang terbaru ialah Mitsubishi X4. Jadi ini SUV segmen B yang akan dilancarkan pada tahun ini anda kena ingat Mitsubishi tak banyak model baru jadi walaupun dia masuk model ini kita terpaksa berterima kasih dan bersyukur dan kena kompetitif lah Mitsubishi kalau anda nak tahu dekat Malaysia dia jual dua model je iaitu Triton dan juga Expander The King kami tu ha, sekarang dia ada tiga model lah bila dia masuk X-Force cuma kami selalu berharap lah ha, manufacturer daripada Jepun ni cepatlah sikit janganlah lambat sangat masuk kan dah launch dekat Indonesia masuklah cepat-cepat sikit kurang daripada setahun macam tu janganlah tunggu 2 3 tahun macam tu tapi yalah dia ada pro and cons lah Mitsubishi X-Force ni kami juga dah buat video review dia saya rasa dah ada 2 ke 3 video waktu di Thailand dan juga di Indonesia waktu dia launch dulu anda boleh tengok dekat link dekat bawah X-Force ni memang kalau kita tengok secara overall dia masih mengekalkan poliferasi bagaimana Jepun membina creator secara walaupun persaingan banyak kiri kanan kena tembak kena tendang kena apa dia memang fokus juga dia buat cara dia juga jadi dia nak benda tu almost perfect dengan enjin yang pelbagai dan juga safety-safety yang banyak lah. Jadi ini adalah generasi baru bukan expander. Uh, kamilah X-Force ni generasi baru Mitsubishi ke arah dunia baru. Kalau anda ingin sebuah SUV B jenama Jepun yang terbukti ada reputasi daripada jenama tradisional macam ni, mungkin boleh tunggu Mitsubishi X-Force pada tahun ini. Okey, itulah tadi 18 buah model yang akan dilancarkan pada tahun 2026. Jika anda masih merancang atau memilih atau mensurvey mana nak beli saya rasa 2026 ni adalah tahun yang paling meriah kot ha, dalam sepanjang mungkin 5-10 tahun dalam industri otomotif ni 2026 kita akan dapat menyaksikan pelbagai perubahan bayangkan daripada EV yang kosong tak ada tax sana tak ada tax sini tiba-tiba pum -tiba, kena 30% kena 20 kena 10 sini kena. kita nak tengok macam mana dia orang menyesuaikan diri dan kita juga nak tengok apa berlaku pada pasaran kereta second hand adakah kereta elektrik yang beli dulu naik harga balik sebab yang baru dah terlalu mahal kita tak akan tahu tapi saya percaya manufacturer akan menyesuaikan diri dengan keadaan yang baru dan harga tidak akan naik banyaklah dan kita akan tunggulah pengumuman-pengumuman daripada manufacturer kereta elektrik kereta enjin So, so macam itulah. Kalau anda nak beli Beli tahun ni Jangan Wah oh, bang Saya beli tengah tahun lah bang Lepas raya bang ha, Nanti ada offer Oh kita beli ujung tahun lah bang Ada diskaun Lepas ujung tahun pula Oh beli tahun depan lah bang Sebab tahun sebelum tu Dia ada diskaun Lepas tu lepas tu lepas Sudah ni kau tak beli Sampai sudah Beli je apa yang kita nak beli Nikmati hidup ini Hidup hanya sekali Sekian Assalamualaikum dan Salam sejahtera